Okay guys, assalamualaikum, salam sejahtera, salam bahagia. Bertemu lagi di channel YouTube saya pada kali ini. Okay, kali ini saya berada di tapak jelajah lelong Kau-Kau Road 2. Okay, dan salah satu gerai yang menarik perhatian saya di sini, gerai ais krim gulung. Okay guys, jom kita tengok apa yang menariknya di sini. Okay, assalamualaikum. Okay, dah berapa lama dah kat sini? Sepuluh hari dah. So produk dia aiskrim gulung lah. Apa yang istimewa aiskrim gulung ni? Okey, kita ada freezer. Okey. Aiskrim homemade. Aiskrim. Okey. Lepas tu kita ada milik kelapan freezer, vanilla, coklat, strawberry, mango, Oreo, ismo, dan best seller Oreo cookies lah. Oreo cookies. Yeah. Okey, untuk malam ni kita nak rasa ice cream strawberry. Okey, jom guys kita tengok ice cream gulung strawberry. Ni dia kaya macam mana? Peti ais kan? Dia ada dua suhu. Oh, ada suhu panas untuk cairkan ice cream, kalau okay. Sejuk untuk bekukan ice cream. Harga dia berapa ni? Kalau baru mesinnya RM3,000. Oh, mesinnya eh. Kalau baru harga dia RM3,000 lah. Nak buat apa? Strawberry? Okey. Kita nak test ice cream gulung strawberry. Ini dia campuran apa? Susu dengan? Susu. Oh, susu aja. Tak, susu cair, whipping cream. Nak bagi lemak-lemak je. Tak curah sendiri lah. Susu. Homemade jadi kat ice cream. Oh, okey. Dan... oh, dia ada sukatan ni? Sukatan. Ni ada belajar ke buat ni? Ada kursus ke? Tak ada. Saya belajar kat YouTube je. Oh, belajar kat YouTube ya? Belajar kat YouTube. Try resipi sendiri. Buat macam mana nak bagi sedap. Oh. Okay, ini strawberry eh. Ni apa tadi, strawberry kan? Ya, strawberry. Did it then?
Okey. Topping dia saya letakkan marshmallow dengan chocolate ball. Okey. Hershey syrup. RM10. Sedap lah. Alamak. Puas hati. Ni rasa apa ni? Ni coklat Oreo. Coklat Oreo. Ni aiskrim kita tadi ni lambat makan ni dah cair sikit dah. Okey. Ni kita punya tadi apa dia? Strawberry. Aiskrim gulung strawberry. Rasa strawberry tapi dah cair dah. So apalah bismillahirrahmanirrahim. Yang coklat-coklat ni apa dia? Sirap strawberry. Oh, coklat ball. Dia ada coklat ball. Untuk crunchy-crunchy kat aiskrim lagi. Crunchy. Sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ni dia dah marshmallow. Okey, dia dah marshmallow. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap. Okey. So selalu ikut expo lah. Ya, saya memang ikut expo waktu Malaysia. Sebelum ni kami ke Kuantan. Expo. Road Tour Malaysia. Ya, Pesta Lelong Kau-Kau. Pesta Lelong Kau-Kau. So, kalau ada expo yang macam ni, bolehlah. Aiskrim gulung. Pastikan Pesta Lelong Kau-Kau, aiskrim gulung. Okey, terima kasih. Ya, sama-sama. Aiskrim dia memang sedap. Okey guys. Jumpa datang. Kita jumpa lagi di vlog-vlog yang akan datang. Pada anda yang sudi menonton, saya ucapkan ribuan terima kasih. Dan support aiskrim gulung. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye. Okey, terima kasih. Bukan extra Oreo crunchy. Ni Oreo. Percuma Oreo cookies. Ice cream. Okey bang. Okey, terima kasih. Okey bang. Bagi kebenaran buat video. Ya, sama-sama. Okey, terima kasih ya. Ya, sama.